Hello guys, okay, hari ni good morning. Okay, good morning. Hari ni. Assalamualaikum. Okay, saya bersama Koyum daripada channel Toremi. Okay, hari ni aku tak tahu nak buat apa. So hari ni kita orang apa nak buat apa? Kita orang nak bawa korang semua jalan-jalan. Jalan-jalan pergi mana? Pergi jogging, okay guys? Pergi jogging. Okay, sekarang ni saya dalam perjalanan nak pergi ke tempat tu. So, nak saksikan jalanan? Okay, saksikan, okay? Inilah jalan-jalan orang Sabah, okay? Orang Tawau. Ya, siapa orang Tawau dan tahu jalan ni, okay? So, kita jalan dulu ke Taman Iba, okay guys? Okay guys, siapa dekat sana? Kalau korang tahu siapa dekat sana, korang boleh scroll video-video yang bawah-bawah sekali. Tengok siapa yang dekat sana. Okay, sebab sekarang ni kita orang dah menuju pergi ke tempat tu. So, yalah, dekat sana adalah orang-orang lama Toremi. Okay guys, sebelum saya lagi, sebelum saya yang video yang sebelum ni, yang sebelum-sebelum ni lah, sebelum video-video saya lah, ada orang-orang lama ni, okay. Sebab kan kita orang dah lewat dah pukul 8, so kita rushing sikit, okay? Kita laju sikit, okay? So, jangan lupa tengok-tengok video-video lama-lama. Korang sudah sampai. Oi, sudah sampai guys. Aduh guys. Okay, ni siapa dekat mana? Saya dengan member, okay? Empat. Okay. Let's go. Okay, inilah tempat kita orang akan jogging. Siapa-siapa dekat sini? Let's go. Nampak tak? Siapa dekat sini? Okay. Kereta biasa-biasa je guys. Okay, siapa dia? Ni orang lama dia. Okay, si nampak tak? Guys, pukul 8 jogging. Okay tak? Boleh lah kan? Nak tengok tak dia dekat sini? Kereta pun tak banyak lagi. Aduh, macam mana nak tukar kamera ni? Bang, sing pun. Pak ya, magician. Magic tak? Wow. Magic. Okay guys, sebab aku cuti hari ni. Inilah spend time sikit kan untuk korang-korang kan. Siapa main lama kita? Okay, boleh tengok video bawah-bawah, okay? Si kau boleh scroll tengok video dia. Apa gempak ke, okay, dia makan-makan. Dia bunyi je guys. Boleh tengok. Aduh. Aku ada masalah sikit dah. Macam mana aku nak tukar camera feed ke depan tu? Pop magic lagi. Semangat ni guys. Testing dulu. Testing je guys, testing. Ketawa. Guys, nampak tak? Kalau korang shoot video, buat macam ni tau. Real trap shit. Trapaholics. We make it. Okey tak? Okey kan? Taman ni besar ke? Asal sepek dah sebelah mata aku. Oh, silau. Boleh nampak ke aku silau? Bampek dia. Hey. Asal nampak gemuk tu. Nampak tak? Oi. Oi, aku penat tu. Apalah, belum apa-apa lagi. Aku acar je tu guys. Alamak. Guys, korang dapat view dekat sini ke? Dia macam nampak tak ada apa? Kita reverse. Guys, aku nampak something. Nampak tak dekat belakang aku apa? Nampak tak? Nampak tak apa tu? Apa benda tu? Belakang tu? Putih-putih? Tu bangau, okay guys. Bangau, okay guys. Nampak tak sekarang?
So kita buat kerja dulu kita dulu. Nak senaman kan? Nak jogging kan? Guys, tarik nafas. Tarik. Eh guys. Yo, what? Ma, now do fine. Guys, buka cuti sekolah. Asal dia buat macam tu, dia nak lomba lari ke ni atau macam mana ni guys? Aku tak ready lagi ni. Lomba lari ke ni? Lomba lari. Lomba lari ke bukan jogging. Kiralah. Satu. Kau di sana. Dua. Go. Oi, mantap ni. Macam tu gila. Aku fikir dia lari doh. So, aku fikir dia lari doh. Dia buat satu, dua, tiga. Guys, let's go. Kita kejar sikit dia orang kan. Oi. Dekat situ. Wah, masuk dia macam ni oh. Demo sikit, demo sikit. Okay guys, dia macam tu tadi. Okay, takpe. Kita teruskan berlari. Asal kamera ni macam tak boleh stable eh. Macam mana nak stabilkan kamera ni? Ah, mampus aku naik tangga lagi guys. Aduh. Jauh tu. Mengak tak nafas aku dia. Aduh, hai. Aku lelah. Lelah. Oi. Kaki aku penat tu. Aku macam krim. Bunyi nafas-nafas. Lain macam ke bunyi nafas dia. Rumah air tangga pula. Mampus. Okay, kita boleh buat. Kita boleh buat. Tangga je pun. Weh, orang jauh tinggal aku. Masa dia jauh sangat. Hilang juga daripada pandangan mata. Aduh, macam mana ni guys? Kita going to speed. Kita speed sikit, laju. Hen, kita kejar dorang, okay? Dorang mana tu? Dorang atas ke dia? Tak ada kan? Aku nampak dorang. Dorang kat mana? Tu. Allah, jauh tu. Kita kejar, okay? Let's go. Kardu. Guys, asal aku penat tu. Weh, dia nafas kuda. Tahu tak kuda? Dia penat. Aku dah spilit. Diorang boleh still jogging. Guys, tak apa. Kita buat lagi.
Perlu tak perlu. Muka tak merah-merah, tak merah. Kau nampak je, okey? Lembab dengan kau lari. Pasal lu? Woi. Tidak kagak aku, okay, guys. Woi. Mampus aku. Okay guys, kita speed lagi. Okay. Aku lambat, kau nak tengok something tak? Lambat ke siapa sampai dekat bawah. Zoom sikit. Ciri tulang ni. Ciri tulang je guys. Betul-betul ciri tulang je. Main tipu. Tengok lah. Steady je member. Aduh. Tapi diorang cepat sangat tu. Diorang dapat kerja aku. Ha. Oh, sambung lagi kau tengok. Okay. You can do it. You can do it. Okay guys, nampak tak? Apa? Aku sangkut dekat sini, dia teruskan je. Gamping dia. Dia tunggu apa tu dekat bawah? Oh, dia tunggu aku eh? Sekejap. Okay guys, dia tunggu aku, okay? Kita split! Aduh, aku tak boleh kontrol lah muka aku, okay? Macam ni, sekejap lagi kita cepok, okay? Ketak! Kena pitok! Apa pitok? Pitok apa? Pitok tu kalau macam ayam. Ketik. Ketik. Ah, macam tu. Kau apa tadi? Kau ciri tulang ke apa? Ha? Okay guys, guys, macam dia penat je ni guys. Sekejap nafas dia pun tak hari cukup. Hari ni kita orang punya jogging 3 round target. Tapi satu orang give up, dua orang give up. Termasuk cameraman lah. Cameraman. Alhamdulillah 5 round. Terbaik, jangan lupa. Habib. Okay guys. It's away. 155 for the champion. Ding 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 ding. Zap. Kau fikir dia yang joker-joker tu ke? Zap. Kau tak palah macam ni babi tu. Zap. Aduh sakit gila. Kuek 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 kuek. Jalan itik ke guys? Ini jalan itik. Ini jalan itik ke guys? Jalan itik macam tu. Macam ni? Ah, something like that. Eh sudahlah weh. Bangkit tu. Just kill this love. Teng dereng, teng dereng. Okay. Jangan kecam orang Sabah, okay? Jangan kecam orang Tawau. Itu biasa, normal. Buat video menari apa semua kan, itu biasa, normal. So jangan kecam, okay guys? Ha, biasa, ush. Sekarang dah kita ada apa YouTube-nya. Cantik juara apa? Sudah cantik, ya, ya. Ya, dia datang sudah, dia datang. Dia datang sudah. Bagi salam, Dik. Okay, let's go. Sekejap, sebelum tu boleh tanya ke? Kamu ada YouTube? Ada. Ada. Black Queen. Black Queen. Okay, ni dia orang punya channel. Apa nama? Black Queen. Ah, Black Queen. Okay, nanti komen dekat bawah. Yeah. Saya akan letak dekat. ZS, ya, ada di belakang. ZS. ZS, okay. Yeah. Okay, guys. See you. Hari ni kita dah selesai jogging apa semua kan. Kita jumpa banyak benda, okay? Kita jumpa dalam ni. Dalam masa berjogging tu, step berjogging tu apa, banyak benda berlaku, okay guys. Aduh, selesai. Okay guys, kita jumpa apa? YouTube kita apa? Jumpa team YouTubers. Blackpink YouTuber. Blackpink SZS
Z. Macam saya punya nama juga Aspar SZ. Macam tu juga diorang punya channel ada SZ. Okey, Blackpink XZ. Z. Okay guys, jangan lupa subscribe. Okay, jangan lupa subscribe juga saya punya channel. Diorang punya channel apa semua kan. Okay guys. Itu saja untuk hari ni. Video saya untuk hari ni itu saja, jogging apa semua. Baik, kita jumpa. So, jangan lupa subscribe, like, comment and share. Assalamualaikum.